Jangan cuba merentas daerah dan negeri bersempena Aidiladha 20 Julai ini. Itu amaran timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob terhadap mana-mana pihak yang berhasrat merentas sempadan bagi pulang ke kampung atau menyambut perayaan. Tegas beliau, orang ramai perlu mengambil iktibar peningkatan kes dan pengesanan kluster baharu daripada sambutan perayaan sebelum ini. Menurut beliau, kluster Aidilfitri yang tercetus di Pantai Timur misalnya bukan saja memudaratkan keluarga terlibat, malah menyebabkan kehilangan nyawa. Saya harap semua kita mengambil iktibar daripada kes yang berlaku selepas Hari Raya Aidilfitri itu. Walaupun ketika itu dari segi SOP masih belum rentas daerah, masih belum rentas negeri, masih belum dibenarkan, tetapi ramai yang curi-curi balik. Ramai yang ikut lorong tikus dan sebagainya. Dan kalau kita lihat, kes rentas negeri ini, kluster rentas negeri memuncak selepas itu. Justru beliau mengingatkan bahawa merentas daerah dan negeri masih belum dibenarkan ketika pelaksanaan fasa 1 dan 2 Pelan Pemulihan Negara PPN ketika ini. Datuk Seri Ismail Sabri berharap rakyat dapat mengamalkan kawalan kendiri bagi menjamin keselamatan diri dan keluarga. Ini kerana sekiranya imuniti kelompok dapat diwujudkan segera menerusi pematuhan bersepadu terhadap SOP, selain kadar tinggi pemberian vaksinasi yang konsisten, perjalanan rentas daerah dan negeri akan dibenarkan dalam fasa ketiga dan empat PPN.